pegang khutbah Jumaat, pembelajaran ultimate. Dia masa itulah dia kena hafalkan semua. Ingat, kita semua akan mati. Abang-abang itu bukan abang. Kita semua akan mati. Kubur kata-kata, rumah kata pergi. Asyik terulang ayat itu. Dia kena abang betul-betul. Kita akan mati. Tak kerti ke? Mana kena abang itu? Hamba kata hamba kerti. Membohong. Mamal kata lagu itu. Bawa. Pasal abang tak tidur? Kata otik kata dia lagu itu. Mungkin. Boleh faham tak tengok abang lain? Nah, esok abang balik, abang baca khutbah. Tak sampai ke orang lain, abang baca. Jaga lima rukun dia tu dah, sudah baca. Ada kitab Allah, ada selawat, ada doa, ada ajak minta kuat, dah, sudah. Ha, inek tu. Tok Kotik ni apa pun, tongkat dia. Main ni, Tok Kotik. Tok Kotik ke bawah. Tengok, baca khutbah macam ni. Yang tu lawak lah. Ha, tapi nak cerita masa khutbah tu, biasa tu kan. Tidur-tidur kawan sebelah kita. Ha, ini bukan saya, sebab tu saya boleh cerita. Kalau saya nak cerita je lah. Sebelum kita, dia tidur, kaki kan lipat kan. Lepas tu bila kita tekan, dia kebas lah sini. Dia bangun. Ha, kami pula, jahat kan. Time nak bangun sembahyang, bangun kejut. Woi, mayang. Dia pun bangun. Woi, aku tak nak kaki kan. Lagu macam tengok soldier kena tembak kaki tu. Dia pot kaki tau. Pakcik sebelah tu masa dia Allah tak nak kaki nak berdiri tak betul tak tahu hak paling teruk ni bawa tu weh weh kita semayang weh kebah dia tak boleh pijak pijak kan kita rasa lagu semacam kan Allahu Akbar kata ish sebut tu ada yang dia tak nak tu orang tapi dia jalan je tu jalan je tu jalan je tu orang tu dia kami semua baru terlupa kat dia makcik belakang tu mak kita soft kan bangun tu bangun tu makcik tu bangun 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 hak dia jatuh tak ada kaki berhati-hati ketika tidur. Okey, balik. Khutbah Jumaat. Yo, aku nak bagi benda serius. Sampo ni. Khutbah Jumaat adalah pembelajaran yang awal ini. Cuba tengok. Saya tanya orang lagi. Orang perempuan tadi orang kata kat sini orang perempuan boleh bagi khutbah Jumaat kan? Nah, bagus. Siapa boleh pergi? Siapa tak pergi tak kau? Soalan orang perempuan. Kalau dah semayang Jumaat, perlu semayang Zuhur tak? Apa hukum semayang Jumaat orang perempuan? Hei! Mana ni? Apa nama presiden pelajar? Zaz mana hang Zaz? Kau siapa? Dayah mana Dayah? Mana ini Dayah? Dayah? Cuma hilang lah, oh ini berjalan. Malu, tak ada ni. Ha? Bahaya, kau lupa wajib main Jumaat ni bahaya. Hukum semayang Jumaat, orang perempuan hukum dia suruh. Ha, tapi kalau kata hukum semayang sunat, semayang zuhur wajib. Macam mana boleh semayang Jumaat betul tak semayang zuhur? Cepat. Kalau Ustaz, bagi jawapan betul sudah lah Ustaz. Jawapan betul ya. Siapa dah semayang Jumaat, tak payah semayang Jumaat. Betul lah jawapan tu. Tapi kena tahu hukum orang perempuan semayang Jumaat sunat. Dia tak wajib, hak wajib ni dia. Hak ni ni yang wajib semayang Jumaat, hak ni sunat. Tapi bila dah semayang, tak perlu semayang Zuhur kerana Al-Jumu'atu kadhuhri. Semayang Jumaat macam semayang Zuhur. Dah buat dah selesai. Boleh faham? Dia tak ubah wajib tau. Oh, jangan bila orang tanya, kat kau, sister, you go and pray solat Jumaat. Yes, of course, wajib. Apa yang buat teruk dulu? Haa, buat teruk dulu. Ui, bahaya jawapan ni. Alright. Okay. So, semayang Jumaat adalah waktu pembelajaran yang ultimate. Bila kita pembelajaran yang ultimate, saya nak cerita kepada semua. Cuba tengok keadaan semayang Jumaat. Tok Khatib duduk di mana? Abang, Tok Khatib duduk di mana? Mimbar.
Oi, mimbar. Mana mimbar? Kat atas ke bawah mimbar? Tuan khatib duduk atas mimbar. Hak yang bawah mana sahabat? Jemaah semua suruh tengok dia lagu tu. Supaya apa? Senang dia nak tengok orang tidur, dia nak lembing dengan tongkat. Bukan. Sebab apa? Sebab ilmu dia kena sebar macam tu. Begitulah kami di Mesir. Wallahualam, universiti ni saya tak tahu. Cuma saya nak bagi kami sistem kami. Cuba tengok. Secara tak langsung, maaf, tu saya kata, dengar elok. Secara tak langsung, cuba tengok. Orang yang duduk belakang sekali, secara tak langsung, kaki yang mesti tinggi daripada kepala saya. Inilah keberkatan nanti. Tapi nak buat macam kita dah duduk dalam suasana sini kan? Universiti yang macam tu. Tapi saya nak cakap, kenapa orang susun macam ni? Dia tak boleh susun macam ni. Sebab bila belajar, kita kena ada keberkatan lain. Sebab tu orang belajar di universiti, ramai yang masih lagi lawan guru. Masih lagi yang tak faham apa itu ilmu. Masih lagi yang buat begitu begini. Sebab apa? Dia duduk dalam kelas, dia genius, dia pandai. Tapi keberkatan dia hilang. Kenapa? Kerana keadaan itu. Sebab tu kita, orang Islam, kita bijak. Kenapa? Bagaimana kita nak susun kelas dalam keadaan yang elok? Bagaimana kita nak buat arkitek, nak lukis bagi bila yang elok? Tapi memenuhi syarat Islam dalam masa yang sama, menjimatkan wang. Orang buat macam mana nak jimatkan wang? Tapi dia lupa, dalam dia susun macam ni, susunan main kot atas macam ni. Orang tengok bola. Betul tak? Orang tengok gladiator. Roh punya kan, betul tak? Orang tengok opera, apa ni, apa orang panggil lah. Macam apa, nyanyi-nyanyi dan sebagainya. Teater susun macam ni. Orang tengok orang lawan-lawan, pukul-pukul, bunuh-bunuh. Semua susun macam ni. Lepas tu bila budak dia tengok cikgu, oh dia rasa macam nak tamu. Maaf kalau saya cakap benda tu rasa macam tak pernah orang nak cakap maaf kat saya. Sebab saya very particular, terutamanya dalam bab menuntut ilmu. Kerana saya nak, macam ular tadi, saya nak cari ilmu saya cetek masa singkat, macam mana nak belajar. Secara jujur, abang-abang yang ambil engineering, cukupkan masa 4 tahun, 3 tahun untuk nak ambil engineering? Tak belajar semua, betul tak? Dia lupa-lupa ambil hak mana yang cikgu nak susun saja, betul? Dan apa yakin tak kata apa yang pembelajar tu belum tentu apa nak apply esok masa berjawab. Betul tak? Pasal apa? Apa yang apa buat masa berkerja, apa yang apa buat masa belajar? Tak, sebab tak boleh belajar semua. Nak belajar dia kena masa yang panjang. Jadi dalam keadaan masa yang panjang, disusun dalam keadaan susunan yang tidak teratur. Jadi saya bagi tahu kepada siapa, esok budak melayu kita bila masuk kelas pastikan duduk depan. Jangan sampai kita duduk terlalu tinggi. Kita ada ilmu, kita main awal, kita duduk depan. Jangan duduk terlalu tinggi. Keberkatan ada kat anda, insyaAllah. Itu nasihat saya. Itu nasihat saya. Okey? Tu aku tak tahu lah apa nak tweet macam mana tu. Wallahualam. Okey, sambung. Tengok saya cerita lagi. Tak habis lagi pasal pembelajaran. Okey, abang. Tengok, ini saya ulang cerita ni. Kita belajar dalam ilmu bahasa. Dalam ilmu bahasa. Orang tanya, kakak, apa bahasa yang pertama atas muka bumi? Siapa ambil language? Just. Siapa? Nama apa tadi? Siapa ambil language tadi? Kakak, mana? Siapa dia? Angkat tangan. Angkat. Janganlah, takut nak tanya. Abang, siapa ambil language? Tak ada. Kau tak omong aku? Saya engineering sekejap. Gila yang masuk kelas engineering pun tak tahu. Bahasa yang pertama atas muka bumi, confirm lah bahasa Arab. Confirm. Pertama sekali, contoh. Satu orang lelaki boleh buat macam ni. Ni kita panggil lelaki ni seorang yang kuat bahasa Arab. Kuat. Saya nak kena duduk atas apa ni? Ini nama apa ni? Wa kana kursiyuhu 'ala al-'arsy wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ardh. Kursi. Kursi bahasa Arab. Tuan-tuan, orang putih kata, I want some, can you please give me a cup of tea with yang manis tu panggil apa? Sugar dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab sukar.
Okay, in English, bila kita kata, you ambil perubatan, dalam bahasa Inggeris, what course you take? Medicine. Medicine is a Latin word, medicina. In Arabic, is medicine, Ibn Sina. Bahasa Arab is a very... Okay. Orang putih pergi, ada seekor beruang di dalam gua. So, orang putih kata apa? Bear in a cave. Oh no, a cave. So, cave. Kahfi is kahfi. Baris bawah. No, I don't want this. Kahfi. No. Cuma you balik. Okay. Baby kucing. What you call baby kucing? Kitten. Oh. So kitten. Why we name it kitten? In Arabic, kitten. Kitten. It's kitten. Kitten. Kau anak kucing lah, kitten. No, I tak mau soalan tu. I nak tanya, why kitten? You panggil kita orang Melayu. Kita naik apa tadi, mari sini? Kereta. Why you call kereta is a kereta? What is the root word for kereta? Okay, tak mau tahu benda tu. Why kereta? I am a generation Y. Now, I just want to know, man. No, you tell me, why kereta? Why you choose kereta? Why not trolley? Why not kereta? But you might have a trolley. No, why kereta? Why you put for that four-wheel vehicle who drove you here, or you drive it here, you drove it here, you call it kereta? Why? It's a car in English. And then siapa jadi kereta? Kah kereta? Jauh tu. Kok lah ke? C-A-R, car. Jadi kita tak kata kereta. We call kereta. Am I right or not? Baby kucing, kitten. Why kitten? You search in English. Why kitten? You tak akan dapat jumpa. Sebab dia kata apa? Kitten adalah bahasa France. France panggil kitten kerana dia ambil daripada German. German kitten kerana dia ambil daripada bahasa orang putih lama. Orang putih lama ambil daripada bahasa orang putih lagi lama. No, you search. I search. I baca. Sebab saya nak tahu, why kitten? Why kereta? Kalau motor car, dia kata motor car, asal car daripada motor car. Because dia ada motor and dia ada car for carry. Okay, cool. Motor car, ada makna dia. But then I ask, why kitten? Why kereta? Kita semua tak ada jawapan. But English, no, but Arabic is different. Kereta, sayaratun is because it sarok. Sarok means it jalan. So the word sayarot. Tidak ada satu perkataan dalam bahasa Arab pun sama ada dalam ini lagi lah, yang ini ultimate lah. Yang ini ultimate. Cuma nak kata apa? Dalam bahasa Arab tak ada satu perkataan yang dibubuh tanpa ada sebab. I bring you to one step and level. You see what? Yang ini jangan tweet sebab apa tak faham. Sebab takut orang ini salah faham. Bagi faham dulu. Contoh. Why we call syurga jannah? In Arabic, Jannah. In English, Heaven. In Bahasa Melayu, Syurga. So why Heaven called Jannah? Jannatun tajri min tahtiha al-anhamu khalidina fiha. Jannah. Why called Jannah? There's a reason why. As always, why. First of all, perkataan yang ada jim dengan nun yang sebelah-sebelah is something that kita tak boleh nak tengok. Jinnun, junnun, jannun. Jinnun, jin. You cannot see. Junnatun. Kubu. Orang yang dalam kubu, belakang kubu. You tak boleh nampak siapa dia.
Jannatun. Dia tak boleh nampak syurga dekat sini. Tapi itu of susunan perkataan. Saya tak mahu itu, saya nak makna dia. Okey abang, Nabi digelarkan sebagai orang gila dalam bahasa Arab apa kakak? Majnun. Majnun datang dari perkataan jan. Majnun, gila. Why kita call satu orang gila-gila? Why orang satu orang gila-gila? Why abang? Tolong jangan kata saya tak pernah gila, Ustaz. No. Pasal apa kita gila bayang? Pasal apa kita gila kereta? Pasal apa kita gila? Gila, what is, why I want call gila? Gila, it means something yang kita...